Kita rakyat Malaysia menyanjung tinggi kecekapan dan ketangkasan menyiapkan kertas siasatan terhadap tindakan Muhyiddin Mantan yang tidak hormat kepada Yang di-Pertuan Agong. Sesungguhnya kecekapan polis ini wajib diberikan penghargaan. Hari ini Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein memaklumkan bahawa kertas siasatan berhubung ucapan penerusi PN, Muhyiddin Yassin, yang didakwa menyentuh isu berkaitan kaum, agama dan raja, 3R, telah diserahkan. Kita rakyat Malaysia menyanjung tinggi kecekapan dan ketangkasan menyiapkan kertas siasatan terhadap tindakan Muhyiddin Mantan yang tidak hormat kepada Yang di-Pertuan Agong. Sesungguhnya kecekapan polis ini wajib diberikan penghargaan. Hari ini Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein memaklumkan bahawa kertas siasatan berhubung ucapan penerusi PN, Muhyiddin Yassin, yang didakwa menyentuh isu berkaitan kaum, agama dan raja, 3R, telah diserahkan kepada Pejabat Peguam Negara hari ini untuk tindakan lanjut. Beliau berkata setakat ini polis telah mengambil keterangan daripada 66 saksi bagi membantu siasatan. Polis juga telah merakam keterangan daripada Tan Sri Muhyiddin dan beliau menjawab semua soalan yang diberikan. Kertas siasatan telah dihantar ke Pejabat Peguam Negara untuk tindakan lanjut, katanya ketika dihubungi bernama hari ini. Muhyiddin ternyata pucat gigi dan panas apabila mendengar perkembangan berkaitan kertas siasatan ini. Kita mengharapkan Pejabat Peguam Negara membuat keputusan segera untuk mendakwa Muhyiddin di mahkamah. Sementara itu Muhyiddin menerusi kenyataan yang dimuat naik di Facebook memaklumkan sudah menyerahkan beberapa dokumen kepada polis bagi membantu siasatan berhubung ucapannya semasa berkempen pada pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Nenggiri baru-baru ini. Muhyiddin berkata dokumen berkenaan diserahkan ketika polis mengambil keterangannya di pejabat bekas Perdana Menteri itu di Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MIDA, kira-kira jam 11 pagi tadi.